Hai, anda bersama kami di Amans bersama-sama pelancaran peranti terbaru iaitu iPad Pro dan MacBook Air 2020. Apple turut melepaskan kemaskini baru mereka untuk iPad Pro 2018 yang dijana dengan chip pemproses A12X ataupun A12X sama seperti yang ada di hadapan anda ini. Versi kemaskini baru adalah iPadOS 13.4. Kami juga turut memeriksa peranti lain seperti iPad, iPad Air dan iPad Mini. Kemaskini tidak kelihatan. Baiklah, mulakan video ini kami akan tunjukkan bagaimana hendak disambungkan mouse kepada iPad Pro. Mimik paling dekat sekali dengan Magic Keyboard baru oleh Apple untuk iPad Pro baru adalah Magic Trackpad 2 yang dikeluarkan khusus untuk iMac, MacBook Pro mahupun Mac Pro yang berharga RM569 kerana yang berada di tangan kami ini adalah versi matte black ataupun space grey. Jadi, pertama sekali kita akan hidupkan dahulu peranti ini. Anda perlu diingatkan bahawa jika anda sambungkan trackpad ini bersama dengan MacBook Pro ataupun iMac Pro, anda harus matikan sambungan kepada MacBook ataupun Mac Pro itu. Dengan itu, anda boleh sambungkan menerusi iPad Pro. Jadi, anda perlu hanya pergi kepada Bluetooth dan jika anda telah pun hidupkan Magic Trackpad ini, ianya akan disenaraikan di bahagian bawah other devices yang mana kami telah pun sambungkan pada iPad Pro. Kita katakan di sini. Dan ianya akan terus sambungkan kepada Magic Trackpad tu kerana ini adalah nama yang telah didaftarkan. Baiklah, pertama sekali anda mungkin perasan terdapat satu dot hitam di bahagian skrin anda kerana itu adalah pointer ataupun mouse yang telah diaktifkan menerusi trackpad Magic Trackpad 2 ini. Jadi, sedikit komen mengenai pointer ataupun penunjuk Magic Mouse ini. Ianya berbentuk bulat, bukan seperti tradisional komputer yang mana menunjukkan seperti anak panah ataupun arrow. Ini menunjukkan bulat dan anda boleh customisekan Magic ataupun mouse ini. Anda harus pergi kepada accessibility dan pergi kepada pointer control. Di sini anda dapat lihat anda boleh ubah segala benda seperti appearance, point size, trackpad inertia mahupun scrolling speed ataupun kelajuan anda menatal. Baiklah, dengan itu, pertama sekali anda lihat di sini appearance, anda boleh mengubah ataupun menggelapkan sedikit pointer ini. Jika anda tekan di sini, ianya akan nampak lebih hitam dan jika anda matikan, ia akan nampak lebih ataupun blend in dengan UI yang anda sedang guna. Saya akan hidupkan pointer ini kerana ianya nampak lebih jelas ketika merakam video. Kemudian, automatically hide pointer. Ini bermaksud jika anda tidak gunakan Magic Trackpad ini, pointer ini akan hilang seperti anda lihat sekarang ini dalam masa 2 saat. Jika saya gerakkan, ia akan masih keluar dan jika saya biarkan, ia akan hilang secara automatik. Dan anda boleh matikan fungsi ini jika anda mahu. Kemudian, pointer size, anda boleh besarkan pointer saat ini sehingga sebesar yang anda mahu, tetapi setakat ini hanyalah sebesar, boleh dikatakan sebesar duit shilling 20 sen, tapi saya lebih sukakan pointer yang lebih kecil. Kemudian pointer animation, di sini boleh dikatakan saya belum lagi dapat lihat mana-mana pointer yang menggunakan fungsi ini ataupun keluarkan bersama dengan fungsi ini. Contoh yang kami boleh bagi adalah jika anda pergi kepada accessibility, ianya akan berbentuk ataupun menukar kepada bentuk peta ataupun highlightkan pilihan yang anda ingin tekan tersebut supaya ianya lebih jelas itu apa yang anda sedang tekan. Apabila anda matikan pointer animation ni, ia akan menjadi pointer biasa. Jadi seperti anda lihat di sini, ianya masih lagi ada pointer tersebut dan telah boleh dikatakan highlightkan pilihan yang anda ingin tekan. Bagi kami, perkara ini agak sedikit unik pada iPad Pro yang mana mungkin anda katakan ini tidak begitu intuitif ataupun mesra pengguna. Namun bagi kami, perkara ini adalah baru dan sangat dialu-alukan. Walau bagaimanapun, anda boleh matikan fungsi ini jika anda mahu. Kemudian trackpad inertia, di sini anda boleh lihat ketika kami scrollkan ataupun tatarkan pointer ini, ianya akan bergerak mengikut boleh dikatakan fizik ataupun seperti bola kerana ianya mempunyai berat dan speed yang tertentu. Jadi ianya akan bergerak dan berhenti mengikut kelajuan. Apabila anda matikan, ianya akan terus berhenti apabila anda tata secara pantas ataupun perlahan, ianya akan mati di situ sahaja. Kemudian scrolling speed, untuk bawah sini kami akan hidupkan trackpad inertia. Kemudian scrolling speed, anda boleh lihat, anda boleh customisekan speed yang anda ingin apabila anda scrolling dan sebagainya. Anda ingin lambatkan sedikit ataupun anda ingin cepatkan sedikit mengikut keselesaan anda sendiri. Buat masa ini, kami akan setkan trackpad ini
kepada kelajuan asas ataupun default. Baiklah, oleh kerana iPad Pro ini memfokuskan gesture ataupun sentuhan pada skrin, terdapat beberapa fungsi juga yang khas untuk iPad Pro sahaja. Di sini kami akan tunjukkan boleh dikatakan hot corner. Untuk itu, anda harus pergi kepada touch, assistive touch, kemudian pergi di bahagian bawah, terdapat fungsi seperti anda lihat di sini, hot corners. Hot corners ini sebenarnya akan memberi fungsi ataupun boleh dikatakan tambahan klik apabila anda pergi kepada home dan sebagainya. Kami akan tunjukkan contohnya di sini. Kami belum lagi tetapkan mana-mana boleh dikatakan quick action lagi. Jadi top left, kami akan aktifkannya sebagai spotlight. Kemudian di bahagian kanan, kami akan aktifkan app switcher. Maafkan saya, kita akan aktifkan control center. Kemudian kerana kami sudah biasakan top left ini, top right ini akan aktifkan control center. Bottom left akan lock screen ataupun long press. Kami akan setkannya sebagai notification. Kemudian bottom right akan aktifkan boleh dikatakan Siri contohnya. Baiklah, kita sudah pun aktifkan hot corner. Apabila anda pergi di sebelah kanan, ia akan aktifkan control center. Kemudian di bahagian kiri pula, jika kami pergi kepada sebelah kiri, anda akan nampak loading. Kemudian ia akan aktifkan spotlight search. Pergi pula pada sebelah kiri bawah, ia akan aktifkan, kalau tak silap saya, notification. Kemudian jika anda pergi sebelah kanan, kami telah aktifkan sebagai Siri. Ia akan mengaktifkan Siri jika anda mahu. Kemudian apa yang membuatkan sokongan pointer baru ini berguna pada iPad Pro adalah sokongan gesture pada Magic Trackpad 2. Kerana fungsi ini hanya boleh menggunakan pada Magic Trackpad 2 sahaja. Untuk pointer biasa ataupun mouse biasa yang anda gunakan sebagai Bluetooth, ini tidak dapat berfungsi sebaik Magic Trackpad 2. Ini menyokong gesture, jadi untuk pergi ke home, cuma guna 3 jari dan slide ke atas. Untuk pergi kepada multitasking window, slide ke atas seperti ini dan ia akan aktifkan multitasking window. Dan anda boleh slidekan 2 jari. Anda boleh slidekan untuk pergi ke mana-mana tab yang anda ingin buka. Pergi ke aplikasi-aplikasi sebelumnya juga semudah swipe 3 jari ke kiri ataupun ke kanan. Dan fungsi ini ada pada Magic Keyboard yang baru dikeluarkan oleh Apple baru-baru ini. Jadi itu sahaja dahulu pandangan pertama ataupun fungsi baru yang ada pada iPad Pro, kerana kami rasakan ini adalah perubahan yang dialu-alukan bagi pengguna iPad Pro itu sendiri pada saya. Jadi sila tinggalkan komen di bawah jika anda ingin tahu lebih lanjut dan kami akan cuba untuk membalasnya di ruangan komen. Seperti biasa, like, share dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.